saya lebih yakin ini kerajaan akan buat Melaka lebih maju dan ekonomi lagi baiklah pada semua orang. Melaka akan majulah, tak kira mana satu parti yang tubuhkan kerajaan. Harapan saya hanya anak Melaka lebih maju sajalah. Harapan agar lepas ni kerajaan akan datang ni lebih okey lah. First, menitik beratkan rakyat kan. Second, selesaikan isu-isu negeri Melaka ni. Melaka banjir tak habis kan. Selesaikan isu-isu ni Melaka. Lepas tu kalau boleh, utamakan rakyat lah. Jangan heboh pasal parti lah, lompat sana lompat sini. Utamakan rakyat lah, itu yang saya minta lah. Okey, untuk saya kalau kata kerajaan baru yang akan datang, kalau boleh fokus pada keadaan Melaka lah. Sebab first of all, selalu jam. Okey, nombor dua, then banjir. Then ekonomi pun saya rasa ramai pun terjejas. Nampak kan, kita ada banyak pupanda, orang-orang. Apa tu, hidup orang jadi macam ni lah. So kalau kata kerajaan baru yang akan datang, kalau mereka boleh fokus pada topik-topik macam ni, saya rasa lebih elok lah. Agar pulih, saya punya pendapat lah, kalau dapat pulihkanlah ekonomi supaya perniagaan orang Melayu kita di Melaka ni lebih maju dan jaya lah. Itu yang saya mohon. Harap kerajaan lebih prihatin pada rakyat yang meniaga kecil-kecilan macam kami lah. Itu. Harapan negeri ini stabil dari segi ekonomi lah. Dari segi kita negeri pelancongan kita dan juga sosial, budaya sosial ekonomi. Harapan tinggi ini untuk supaya kerajaan yang dibentuk ini dapat meningkatkan kestabilan politik dan juga kesejahteraan rakyat. Kalau kita tengok hari ini, kalau boleh insiden yang berlaku lompat parti ini dapat dielakkan.